jangan jatuhan, Dek. Oke, lagi Ibu Putih. Oke. Ambil lagi, Dek. Iya, betul ya. Iya, betul. Oke, kita lari-lari. Orange mana coba? Iya, ya, salah, Dek. Iya, betul. Oke, orange lagi. Yet. Iya, betul. Lari lagi. Oke. Ya. Iya, betul. Lari lagi. Ambil apa lagi? Putih. Ya, enggak masuk, Dek. Hore. Ambil lagi. Wih, ayo. Pink. Iya, betul. Lari lagi. Kuning mana coba? Iya, betul. Lari lagi. Iya, pinknya situ. Diapain lagi, Dek? Iya, betul. Hore. Aham. Biru, blue. Iya, betul. Lari lagi. Biru, blue lagi. Hore. Gak masuk ya, Dek, ya? Ya? Salah. Hore, betul. Kuning. Mana kuning? Salah. Hore. Oke. Orange. Kenapa? Biru, blue. Apa lagi ya? Kuning. Biru-biru, ini bawa dua dedeknya. Hore. Tinggal apa ya? Putih. Hore, apa lagi ya? Putih sama kuning. Coba sebelah mana? Iya, putih. Hore, hore. Masih emang, Dek? Oh iya, masih kuning. Habis. Hore, belum masuk. Hore, yeay. Oke, udah habis. Pakai tangan dua, Dek. Nah. Iya, biar enggak jatuh. Hore. Habis. Iya. Hore. Udah habis ya. Jatuh, Dek. Habis. Sekarang apa, Dek? Oke, putih. Hore. Habis.
Cak.